inilah buku yang saya maksudkan, dan perbincangan adalah pada tajuk buku ini tentang umat Islam di Rusia dan Transonia. Sebelum kita jawab, kita mulakan dengan ayat surat Al-Kahfi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yas'aluna an zulkarnain qul satluikum min dzikra inna makanna fil ardi wa atayna min kulli syababa wa atayna min kulli syai'in sababa wa atba'na sababa. Shadaqal azim. Dan mereka bertanya engkau ya Muhammad tentang Zulkarnain, dan katakanlah wahai Muhammad, akan aku membaca ke atas kamu sebagai peringatan, inna makanna fil ardi, dan sesungguhnya kami kata Allah mempermantapkan, menegakkan kerajaan Zulkarnain di atas bumi. Wa atayna min kulli syai'in sababa, dan kami memberikan setiap sesuatu dengan jalan, dengan ilmu, dengan kerajaan. Fatwa sababa, lalu dia berarti sejalan. Kisah ini adalah kisah tentang seorang yang bernama Zulkarnain yang diminta oleh Yahudi bertanya kepada Rasulullah, siapakah Zulkarnain? Sebenarnya Yahudi bukan tidak tahu, tetapi dia sengaja untuk menguji Rasulullah melalui orang Quraisy di Mekah. Sekiranya Muhammad, kata mereka, ialah Rasul, maka tiga perkara ini dia mengetahui dan dia dapat menjawab dengan tepat. Pertama, tanyakan kepada Muhammad tentang Zulkarnain. Yang kedua, tanya tentang Ashabul Kahfi. Dan yang ketiga ialah tanya tentang roh. Inilah asbabun nuzul surah Al-Kahfi yang kita baca setiap malam Jumat barangkali. Ialah antara pertanyaan orang Yahudi melalui orang Quraisy kepada Rasulullah. Sekiranya soalan ini dapat jawab dengan tepat, maka ketahuilah dia adalah Rasul yang sebenarnya. Sebenarnya mereka ingin bersendak-sendakan. Lalu Rasulullah mengatakan, datanglah esok. Esok saya akan beri jawaban kepada kamu. Dan esok tuan-tuan, wahyu tidak turun. Dan Rasulullah tidak dapat menjawab. Lalu Allah tegur dalam surah Isra, jangan katalah untuk aku katakan esok, inni fa'ilun zalika wada illa ayyasha Allah. Jangan kata aku akan lakukan esok sesuatu kecuali dengan izin Allah. Inilah asbab nuzul, dan orang Yahudi sangat kenal Zulkarnain. Dan mereka mengatakan bahawa Zulkarnain adalah bapa Bani Israil. Maksudnya ialah Zulkarnain pernah menolong Bani Israil ketika mereka ditawan oleh Raja Babylon. Maka mereka diperhambakan dan mereka dibunuh sebahagiannya, dan ia menyelamatkan mereka ialah Zulkarnain. Zulkarnain diceritakan kepada setiap anak Bani Israil, dan mereka menganggap Zulkarnain adalah raja yang perkasa, raja yang adil, raja yang saksama, raja timur dan barat. Zulkarnain maksudnya dua tanduk. Pernah ini dua tanduk. Dan ahli tafsir mengatakan bahawa raja ini menguasai timur dan barat. Dan ataupun dia memang ada tanduk sebab mahkotanya adalah tertanduk, ataupun maksudnya dia menguasai timur dan barat. Dan Allah menceritakan dia sampai ke sebelah barat yang paling jauh dalam ayat seterusnya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta iza wal basyamsi hatta balawa mal basyamsi wajha tawu fi amnin haimatin wajal minha qauma. Dan apabila sampai ke matahari jatuh, hatta iza mal basyamsi wajha tawu fi amnin haimatin wajha minha qauma, dan dia sampai ke tempat matahari jatuh. Maksudnya tempat yang paling barat. Dia pergi ke barat, tidak boleh pergi lagi, barangkali depan ada laut. Dan itulah tempat yang paling barat yang Zulkarnain dapat pergi. Dan dia temui satu kaum. Dia temui satu kaum dan Allah bertanya kepadanya, qulna ya Zulkarnain imma an ta'ziba wa imma an ta'zim husna. Apakah yang kamu nak lakukan pada kaum itu? Ditemui satu kaum dan Allah bertanya kepada Zulkarnain, apakah yang kamu ingin lakukan pada kaum tersebut? Ayat seterusnya Zulkarnain menjawab, adapun mereka yang apabila diseru kepada Allah, disuruh iman, hidayah kepada Allah, mereka menerimanya, maka orang itu akan aku lakukan kebaikan. Adapun orang kaum yang disuruh nama Allah, disuruh kalimah Allah, hidayah Allah, tetapi mereka menolaknya, maka mereka akan diperangi dan akan diberikan azab di dunia, dan di akhirat akan diberi azab oleh Allah SWT. Itulah jawaban Zulkarnain.
Orang bertanya, di manakah tempat ini? Wallahu a'lam. Zulkarnain pergi ke tempat yang paling jauh ke barat. Dan dia dapati bahawa matahari jatuh di dalam mata air yang hamiatin, yang hitam, yang bergelombang. Hamiatin ini ada kira hamiatan. Maksudnya ialah air yang panas, yang berlumpur. Dan di mana kata tempat itu? Wallahu a'lam. Maksudnya selepas itu tidak ada lagi tanah. Tanah yang terakhir, kalau kita berandaian bahawa Zulkarnain ini memerintah satu dunia, iaitu benua Asia, maka yang paling timur ialah Siberia. Yang paling akhir barangkali ialah Morocco. Wallahu a'lam. Sebab Morocco itu dipanggil Maghrib oleh sampai sekarang. Maksudnya negeri yang paling barat. Dan itulah perjalanan Zulkarnain. Kemudian Zulkarnain berjalan ke sebelah timur. Paling timur, tidak boleh pergi lagi dalam ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta iza balagha matla' syamsi wajadaha talun 'ala min lam najum min duniha sitra. Dan hingga dia sampai ke tempat matahari terbit. Dan dia dapati bahawa matahari itu naik ke atas ataupun memancar ke atas satu kaum, yang kaum itu tidak dapat berlindung daripada matahari. Di manakah tempat ini? Wallahu a'lam. Tempat yang paling jauh di sebelah timur. Dalam kerajaannya juga, dia sampai ke tempat yang paling timur. Dan dia dapati kawasan itu orangnya tidak dapat berlindung daripada matahari. Dan apakah kata ahli tafsir? Ahli tafsir mengatakan dia sampai ke sebelah timur, paling timur. Lepas itu tak boleh lagi pergi. Kalau kita andaikan benua Asia yang dikuasai oleh Zulkarnain, maka tempat yang dimasukkan itu adalah barangkali di ujung benua Asia, yaitu Siberia. Wallahu a'lam. Dan sifatnya di situ ialah matahari naik, terbit dan dia mengena cahayanya ke atas satu kaum. Kaum tersebut tidak dapat berlindung daripada cahaya matahari. Apa kata ahli tafsir? Ahli tafsir mengatakan, barangkali wallahu a'lam, tempat itu tempat yang sangat lapang, tidak ada pohon, tidak ada rumah, dan kaum ini tidak membuat rumah untuk kehidupan mereka. Mereka tidur dan mereka duduk di atas dataran yang tidak ada pohon. Dan itulah satu tafsiran. Adapun tafsir yang kedua, ini kebanyakan tafsir yang moden mengatakan, umpamanya saya ambil pada tafsir Sa'di. Dia mengatakan seperti berikut. Waima di kaun Syam daimah indahum la tarwanhum ruban juzqat kama juzalika fi Syarq Afrika Janubi. Dia kata tempat ini ialah tempat yang matahari tak pernah buruk. Maksudnya malam tidak ada di sini. Di sini siang sepanjang malam. Dan kita di Malaysia, kita ada malam, kita ada siang. Tetapi tempat yang Zulkarnain sampai, kata ahli tafsir lain, ialah tempat yang matahari tak pernah buruk. Dan siang 24 jam. Di mana kata tempat itu? Ketika waktu Al-Quran diturunkan tidak ada, kita tidak tahu apakah ada di atas bumi ini satu kawasan yang tidak ada malam. Siang sepanjang. Subhanallah, hari ini kita tahu. Tempat yang siang tak ada malam ialah kawasan bulatan Arktik, di kawasan utara, di hujung Siberia. Kawasan ini tidak ada malam sama sekali. Selama 3 bulan. Daripada bulan Jun, Julai, Ogos. Sepanjang 3 bulan ini tidak ada malam sama sekali. Matahari tak jatuh. Dan apakah tempat itu yang Zulkarnain sampai? Dan itulah yang dimasukkan yang disebut oleh tafsir modern. Dan mereka mengatakan tempat itu sebagaimana ia disebut oleh saintis Muslim Abu Rayhan Al-Biruni. Dia menulis dalam kitabnya, dia mengatakan ayat ini menggambarkan bahawa di dunia ini ada satu tempat yang malam tidak ada. Dan memang benar hari ini kita tahu bahawa tempat itu ialah di kawasan utara Rusia, di utara Kanada. Di situ tidak ada malam sama sekali. Bagaimanakah untuk kita berpuasa? Sebab kita siang 3 bulan. Dan itulah masalah yang sudah dibincangkan oleh ulama kita. Bagaimanakah untuk salat subuh? Sebab dia tidak fajar. Bagaimanakah untuk salat maghrib? Sebab dia tidak guru. Kita salat maghrib apabila matahari jatuh. Matahari tidak pernah jatuh. Dan Syekh Yusuf Al-Qaradawi membuat pandangannya, fatwanya, mengatakan bahawa di ini tempat yang tidak ada, dikatakan sebab soalah masalah yang tidak ada alamat. Maksudnya alamat masalah.
maka penduduknya boleh rujuk sama ada negara yang paling dekat yang ada siang dan malam, ataupun ikut Mekah ataupun Madinah. Sebab asal Islam ialah di Mekah, maka pandangan Syekh Yusuf Qaradawi, mereka yang tak ada malam harus berpuasa ikut Mekah. Dan tuan-tuan, negara yang di bawah sedikit, yang ada siang dan malam, umpamanya negara yang berada di Sweden, siangnya 23 jam, malam hanya 1 jam. Dan itu tempat yang ada malam, tempat di sini tidak ada malam sama sekali. Ada tempat yang 21 jam siang, dan bulan puasa lepas, bagaimanakah mereka harus berpuasa? Kalau puasa ikut suasana yang ada, maka mereka harus berpuasa 21 jam atau 22 jam. Bila masuk waktu maghrib, waktu isya, waktu subuh masa yang sama. Waktu maghrib, waktu isya, waktu subuh masa yang sama. Sebab matahari jatuh sekejap naik terus. Maksudnya maghrib, isya dan subuh masa yang bertindih. Itulah masalah tempat yang paling ujungnya. Barangkali itulah tempat yang sebenarnya sampai, tetapi kawasan di mana. Sekarang kita tahu di situ 3 bulan siang perpanjangan. Kemudian 6 bulan, kemudian malam sepanjang 3 bulan. 3 bulan tidak ada matahari sama sekali. Tadi pada musim panas dia 6 bulan, 3 bulan siang. Kemudian sebaliknya pada bulan kemudiannya dia malam sepanjang 3 bulan berterusan. Itulah kehidupan tempat yang sangat-sangat rimah ini. Dan sekarang tempat ini telah ada masjid. Umat Islam telah sampai di sini. Dan masjid telah dibina, bukan 1, bukan 2, merata tempat telah dibina masjid, dan subhanallah, umat Islam telah sampai ke ujung dunia. Kalau kita lihat dari segi konteks saintifik, bagaimanakah hal ini berlaku? Maka dalam keadaan pada bulan tertentu, kita dapati bahawa kawasan di utara, kawasan di kutub utara, dia mengalami siang yang berpanjangan. Begitu juga dengan kutub selatan, pada masa yang bertentangan, dia malam sepanjang 3 bulan, kemudian selepas 6 bulan, kemudian dia siang 3 bulan berpanjangan. Dan ini masjid yang paling jauh, dipanggil Masjid Ujung Dunia. Letaknya di Bandar Norris, Rusia. Dan ini merupakan tempat yang paling jauh manusia boleh pergi ke sebelah utara. Tadi kita lihat Zulkarnain pergi paling jauh ke sebelah timur. Kemudian dia pergi paling jauh sebelah barat. Dan sekarang manusia pergi yang paling jauh sebelah utara. Dan di situ telah ada masjid. Di sini sejuk dan snow sentiasa sepanjang masa. Dan itulah tempat yang barangkali dikunjungi oleh Zulkarnain. Kemudian Zulkarnain kembali semula dan Allah nyatakan ke manakah dia pergi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa hatta iza barbana sadaini wajar min dunihima qaman la yakadu yaquna qala. La yakadu yaquna qala. Dan apabila Zulkarnain kembali semula dari timur, mula-mula pergi barat. Paling barat, pergi paling timur, patah balik ke tengah-tengah. Patah balik ke tengah-tengah, dia temui ada satu banjaran gunung. Yang di antara 2 gunung ini ada satu lembah. Yang menjadi 2 di antara banyak gunung ini ada satu lembah. Dan di situ dia dapati bahawa terdapat satu kaum. Dan dia cuba bercakap dengan kaum tersebut. Yang Allah mengatakan la yakadu yafqahuna qawla. Mereka tak hampir-hampir tidak faham bercakap mereka. Tetapi mereka ada hajat dengan Zulkarnain. Apakah yang hajat mereka? Allah sebut dalam ayat seterusnya. Qalu ya Zulkarnain, inna ya'juj wa ma'juj mufsidun fil ardh fal naj'alaka kharajan ala taj'ala bainana bainahum sadda. Itu hajatnya. Hajatnya mereka berkata, wahai Zulkarnain, apakah apabila di sini tempat kami tinggal ini sentiasa dicerobohi oleh Ya'juj Ma'juj. Ya'juj Ma'juj adalah bangsa yang sangat-sangat merosakkan muka bumi. Dan apakah sudi sekiranya kami membayar upah kepada kamu dan tentera kamu, bina satu tembok antara kami dengan mereka supaya kami selamat? Dan itulah maksud daripada pertanyaan kaum yang bertemu dengan Zulkarnain, sebab Zulkarnain ini orang hebat. Allah berikan kelebihan padanya, sebuah kerajaan yang besar, mempunyai sebab-sebab, dan Allah berikan ilmu dan memberikan kekuatan seolah-olah seperti kekuatan yang tidak diberikan pada orang lain. Dia adalah raja yang perkasa.
Dan dalam ayat tafsir mengatakan dua raja yang paling berkuasa dunia, yang menguasai seluruh dunia. Dua orang hanyalah dua orang daripada umat Islam, daripada umat yang beriman, yaitu Nabi Sulaiman AS dan yang kedua ialah Zulkarnain. Adapun raja yang bukan Islam yang menguasai seluruh dunia ialah Namrus dan Bukhtanasor. Bukhtanasor ialah raja Babylon yang telah menangkap Bani Israel dan diperhambakan, lalu diselamatkan oleh Zulkarnain. Dan dua raja yang beriman, dua raja yang tidak beriman yang menguasai dunia, yang raja lain tidak ada yang menguasai seluruh dunia. Hatta Firaun hanyalah berkuasa di Mesir saja. Itulah cadangan yang diberikan oleh kaum itu. Apa jawab Zulkarnain? Ayat seterusnya Zulkarnain jawab dalam ayat seterusnya. Qala makani bihi rabbi khairun fa'ini biquatin ajal bainakum wa minhum radma. Apa yang Allah beri padaku, kata Zulkarnain, lebih baik daripada apa yang kamu nak beri padaku. Apa yang Allah beri pada diriku tak setimpal dengan upah yang kamu nak cadang padaku. Tetapi kalau kamu suruh kami bina, aku bina, kata Zulkarnain, maka boleh. Fa'inuni biquwah ajal bainakum wa bainahum radma. Tolong aku. Aku boleh bina satu tembok yang besar dengan syarat kamu semua tolong untuk mengerjakan kerja ini. Fa'inuni biquwah ajal bainakum wa bainahum radma. Nescaya aku boleh buat tembok yang menghalang mereka dengan kamu. Dan kata Zulkarnain, atuni Zubarul Hadid, bawa ketul-ketul besi padaku. Cari ketul-ketul besi yang banyak, bawa ke sini. Qala fuhu atuni Zubarul Hadid hatta iza sabar sadafaini. Qala fuhu, besi tadi ditabur di celah dua gunung tadi, yang lembah yang ada dua gunung tadi, dia letakkan besi, tuan-tuan. Macam mana? Ini ialah Zulkarnain yang Allah berikan kekuatan padanya, jalan demi jalan dan kekuatan demi kekuatan. Besi yang banyak ini dikumpulkan di antara celah gunung tadi. Bayangkan, sehingga Allah kata sawa baina sadafa ini, yang besi itu sampai rata sama tinggi dengan puncak gunung. Wallahu a'lam. Dan qala fuhu, kata Zulkarnain, bakar api, tiup api itu supaya besi tadi cair merah, api menyala seperti api merah. Zubarul Hadid iza sawa bersadaqah ini qala fuhu hatta iza ja'alahu nara, sehingga besi tadi jadi seperti api merah menyala. Itu cara buat tembok. Guna besi, dan besi itu dibakar sampai merah, hancur. Dan atuni kufri al-fitra, kemudian bawa tembaga lagi, cairkan tembaga tadi di tempat lain, dicurahkan ke atas besi tadi. Dan tuan-tuan tidak bayangkan, di sepadan gunung, dua gunung yang sangat besar, besi ditabur dan dicurah dengan tembaga yang cair. Itulah tembok yang Allah maksudkan, Allah sebutkan dalam ayat tadi. Dan atuni Al-Quran al-Fitra pamasta'un an yazahu huwa masta'un lahu naqbar. Dan dinding ini, kata Zulkarnain, Ya'juj Ma'juj itu tidak dapat panjat lagi, tak boleh panjat sebab tinggi sangat. Wala wa masta'un lahu naqbar, dan dia tak boleh tembus lagi sebab besi dengan tembaga, tuan-tuan. Besi tembaga dinding ini bukan main-main. Oleh sebab itu tidak boleh ditembusi oleh Ya'juj Ma'juj. Dan kata Zulkarnain, wala hadza rahmatun min rabbi, ini ialah rahmat dari Tuhanku. Fa idza ja'a rabbi jahudaka, dan apabila sampai jadi Allah, dinding ini, tembok ini akan pecah. Wa kana rabbi haqqan, dan janji Tuhanku pasti benar. Inilah, tuan-tuan, kisah tembok Zulkarnain. Sekarang soalannya, di manakah tempat itu? Inilah yang dikaji oleh umat Islam sepanjang zaman, sejak daripada Sayyidina Umar bin Khattab minta supaya sahabatnya mencari di manakah tembok tersebut, dan mereka tidak temui tembok itu. Kemudian kisahnya berlaku berikutnya pada ketika zaman Kerajaan Abbasiyah. Ketika zaman Kerajaan Abbasiyah, ketika Khalifah Al-Abbas Al-Wathilillah, dan ketika itu pemerintahannya bukan di Baghdad tetapi di Bandar Surah Merah. Satu malam dia bermimpi, mimpinya menakutkan. Dia bermimpi tembok Zulkarnain telah pecah. Dia bangun, terperanjat, dan seorang khalifah bermimpi tembok telah pecah.
Dan kalaulah benar tembok ini pecah, apakah akibatnya? Lalu dia mengumpulkan kepada menterinya, dia mengumpulkan ahli bijak pandainya, dan seramai 60 orang dikumpul. Dan inilah misi daripada khalifah, pasukan diraja cari di manakah tembok Zulkarnain. Diketuai oleh seorang bernama Salam Terjuman. Sebagai contoh hadis itu, Salam Terjuman menjadi ketua kepada rombongan ini supaya cari di manakah tembok Zulkarnain. Cari sampai dapat, kata khalifah. Dan tugas yang besar inilah yang diberikan kepada pemuda ini. Dan Salam Terjuman ini ialah satu tokoh yang hebat sebab dia menguasai 30 bahasa. Dan dijangkakan di mana tempat yang dia sampai, dia boleh bercakap dengan orang tempatan. Dan oleh sebab itu, khalifah menyediakan satu ekspedisi yang besar. Ekspedisi diikuti oleh 200 ekor keldai dengan makanan cukup 1 tahun. 60 orang dengan 200 keldai dan uang sebanyak 5.000 dinar. 5.000 dinar, tuan-tuan, masa itu barangkali juta kita sekarang. Bersama dengan 10.000 dirham. Tugasnya cari tembok Zulkarnain sampai dapat. Dan lukis peta itu di manakah kami akan pergi saksikan bersama-sama. Dan tugas berat ini, tuan-tuan, sangat berat. Kemanakah untuk dituju? Daripada kajian arkeologi yang mereka sebut Al-Masalik wal-Malik. Apa yang mereka sebut sebagai Al-Baqiyah, Al-Athar Al-Baqiyah. Ilmu ini telah berkembang ketika di Baghdad, tuan-tuan. Ilmu ini ialah untuk mencari kesan-kesan yang Allah sebut Al-Quran. Umpamanya, di manakah Ashabul Kahfi? Di manakah Zulkarnain? Telah ditemui, dicari oleh Rasulullah ini. Dan kumpulan ini dipanggil kumpulan arkeologi Al-Athar Al-Baqiyah. Dan mereka mendapat berita bahawa tempat ini di kawasan utara Baghdad. Mereka berjalan selama 27 hari. Mereka sampai ke satu tempat sekarang kita panggil Armenia. Dan selepas Armenia, mereka pergi lagi ke utara, mereka temui Azerbaijan. Kemudian mereka lagi temui bandar negeri Georgia sekarang. Dan tuan-tuan, dan mereka sampai ke satu tempat. Dan mereka temui satu kawasan yang sangat hitam dan busuk. Dan di situ kota yang pecah diperhatikan. Mereka bertanya, penduduk tempatan, apakah sebab kota ini pecah? Mereka mengatakan, moyang kami dulu sentiasa berperang dengan Ya'juj Ma'juj. Dan kami sentiasa kalah. Dan bandar ini hancur ketika moyang kami dulu lagi. Entah berapa keturunan, mereka tidak pernah membina kembali bandar yang musnah ini. Dan inilah memberikan harapan untuk mereka untuk mencari di manakah tempat itu, Ya'juj Ma'juj, sebab kesannya dia telah merosakkan satu kota yang besar. Dan mereka terus berjalan. Mereka berjalan selama 27 hari lagi. Mereka sampai ke puncak gunung. Subhanallah, di situ sudah ada orang Islam. Orang Islam sudah berada di situ. Mereka kebanyakannya menghafal Quran. Mereka ialah bangsa Quraisy. Bagaimanakah orang Islam telah sampai di situ? Rupa-rupanya orang Islam telah sampai ke Russia. Sekarang tempat itu Russia. Namanya Daban. Sekarang kita panggil Dagestan. Di situ telah ada umat Islam yang dilaporkan oleh Salam Terjuman. Dan mereka bercakap dalam bahasa Arab, mereka bercakap dalam bahasa Parsi, dan kebanyakan di situ menghafal Quran. Maksudnya sebelum salam terdapat sahabat Rasulullah yang telah sampai di situ. Mereka lah kumpulan yang diutus oleh Khulafaur Rasyidin untuk sampaikan mesej Islam di kawasan tengah-tengah Rusia itu. Dan tempat itu ialah sekarang kita kenali sebagai tempat yang disebut sebagai Bandar Durban. Mereka bertolak daripada Samara ke utara berbulan-bulan sehingga akhirnya mereka temui kawasan yang mereka cari. Dan mereka ceritakan, ini ialah catatan secara ini catatan yang dilakukan oleh Salam Terjuman. Kalau kita nak bacakan bahasa Arab kelas ini, payah untuk kita faham. Dia menceritakan dia telah temui tembok tersebut. Tembok tersebut sangat-sangat tinggi, sama rata dengan gunung. Dan kalau kita lukis seperti itu, dia temui satu tembok yang besar yang berada di antara dua gunung. Di sebelah sana kita tahu ada apa, tetapi gunung ini sangat-sangat besar dan subhanallah dilukis dan dibawa balik ke tempat tersebut. Kami temui tembok yang masih utuh, yang tuanku Khalifah mimpi itu tidak benar. Yang kami temui tembok ini masih utuh dan dia ada pintu.
Dilukis pintunya seperti itu. Ini lukisan salam tarjuman ketika zaman Surah Merah. Dia mengatakan bahawa ada 2 pintu yang duduk yang terletak pada tembok tersebut. Dan pintu itu panjangnya, satu pintu itu ada 2 pintu, dua daun. Yang panjangnya ialah 50 hasta. Tuan-tuan bayangkan 50 hasta pintu saja. Tebalnya 5 hasta. Dan apabila ditutup, baru kena pada dinding. Belum sampai ke sebelah sana, tapi sampai ke dinding baru. Itu yang disebut oleh salam tarjuman. Sama ada benar atau tidak, Allah. Apakah dia berbohong? Dan dia adalah rombongan diraja. Dan mereka bersama dengan 60 orang. Mereka adalah ahli pakar-pakar ilmu yang kita sebut sebagai Al-Masalih Al-Malik. Dan mereka lukis peta. Ini peta yang mereka lukis. Peta yang mereka lukis dan tempat tembok Zulkarnain mereka tulis dalam bulatan itu. Ini peta yang dilukis oleh salam tarjuman dalam kurun yang ke-8. Dan subhanallah. Itulah kisahnya. Akhirnya mereka kembali ke Surah Samara dan beritahu kepada Al-Wasibillah, tembok belum pecah. Dan tuan-tuan cukup kajian. Hari ini kita ada teknologi yang tinggi. Kita ada Google Earth, kita ada Starlight, dan kita pancar di situ tak temui tembok tersebut. Tembok tersebut tidak ditemui dengan teknologi modern. Apakah dia terselindung? Wallahualam. Tetapi tempat yang sama, tempat yang dimasukkan oleh salam tarjuman ini, kita tengok tak temui. Dan apakah hikmah Allah? Apakah tujuan? Ada orang argue, apakah tujuan untuk mencari tempat yang tidak kita pasti? Itu satu kumpulan. Satu kumpulan lain, mereka mengatakan Allah suruh kita berjalan dan lihat kesan-kesan mereka dahulu. Qul siru fanzuru kaifa kana aqdallati min qablihim umpamanya. Dan berjalanlah di atas bumi dan lihatlah bagaimanakah kesan-kesan akibat mereka terdahulu dengan sama ada mereka yang mentang Allah ataupun penduduk-penduduk yang pernah tinggal sebelum kita. Tidak bercanggah dengan untuk mencari tembok ini sebab Allah suruh kita mencari, mengembara dan melihat sekarang subhanallah. Qul siru dan berjalanlah pada muka bumi. Orang Arab tak bercakap qul siru fil ardh. Mereka bercakap qul siru ala ardi. Berjalan di atas muka bumi, tapi Allah sebut qul siru fil ardh. Subhanallah. Zarah fi ini tuan-tuan sangat-sangat luas. Sekarang orang mengembara di bawah air. Itu fil ardh. Menggara di bawah air itu fil ardh. Dan menggara ke angkasa itulah fil ardh. Kalaulah manusia terbayang, orang Arab tak pernah bercakap qul siru fil ardh, tak pernah. Mereka bercakap qul siru alal ardh. Tak pernah terfikir bahawa ada zarah fi di situ. Tapi Allah datang dengan zarah fi yang kita baru faham sekarang. Manusia mengembara di bawah air dengan kapal selam fil ardh. Mereka yang melayang di udara dengan kapal terbang fil ardh. Mereka dengan starlight di atas udara fil ardh. Dan Allah menggambarkan dengan zarah yang kecil fi menggantikan ala yang digunakan oleh Arab dan subhanallah. Termasuklah yang dikaji oleh mereka di atas kaum ini, mereka mencari dan menemui tempat-tempat tersebut. Bapak Ibu para jemaah sekalian, hasil daripada kajian yang dilakukan itu, maka lahirlah ilmu yang disebut sebagai al-athar al-baqiyah. Ilmu ini ialah untuk mencari fosil, untuk mencari kesan-kesan peninggalan terdahulu, terutama yang dikaitkan dengan Al-Quran. Di manakah kapal Nabi Nuh yang terdampak? Akhirnya mereka temui di utara Turki. Mereka temui kapal itu terdampak di sempadan antara Turki dengan Georgia. Hari ini kita lihat kapal tersebut dikaji oleh Al-Athar al-Baqiyah. Dan mereka melihat di manakah tempat kaum Nabi Lut yang dimusnahkan. Mereka temui tempatnya di Tauk Hati. Dan sekarang mereka mengkaji tentang di manakah tempat kaum Samud dimusnahkan Allah. Mereka temui di mana yang soleh sekarang. Itulah hasil daripada kajian Al-Athar al-Baqiyah yang kita sebut sebagai arkeologi sekarang. Arkeologi ini lahir di Baghdad, tuan-tuan. Dikaji oleh umat Islam berdasarkan Al-Quran. Rupa-rupanya apa yang kita pelajari di sekolah, guru-guru ilmu alam di sekolah geografi, rupa-rupanya mengajar tentang ilmu yang asalnya daripada surah Al-Kahfi, tetapi guru tak pernah diberitahu demikian. Dan demikian juga ilmu al-masalih wal-malik. Ilmu ini ilmu untuk membuat peta di atas muka bumi. Sebab untuk tujuan haji, berjalan dakwah, untuk perniagaan, untuk peperangan, untuk persaudaraan dan sebagainya, maka
ilmu yang besar diasaskan oleh Islam. Namanya Masalik wal Malik. Ilmu yang berkaitan dengan jalan-jalan dan kerajaan-kerajaan. Sekarang kita bagi geografi manusia. Geografi fizikal ini ialah umat Islam yang asas. Daripada untuk mencari tembok Zulkarnain, yang timbul ialah dua ilmu yang besar. Al-Athabaqiyah dan Masalik wal Malik. Yang satu arkeologi, yang satu geografi. Dua-dua ialah ilmu yang diasaskan oleh umat Islam. Tetapi jabatan cikgu geografi di sekolah, mereka tak tahu. Mereka katakan, geografi ini datang dari barat. Mereka tak tahu barat ambil dari Islam. Itulah tujuan. Kalaulah kita kata tidak guna mengkaji sejarah tuan-tuan. Seluruh college, universiti ada jawatan sejarah. Seluruh universiti dunia ada arkeologi. Itulah maksudnya, itulah pentingnya. Bahawa ilmu yang mengaitkan dengan peristiwa manusia ini sangat-sangat penting untuk kita kenang dan kita lihat apakah yang berlaku. Dari segi engineering, kejuruteraan, seni bina, architecture. Mereka, Persatuan Arkitek Amerika mengatakan untuk membina sebuah dam. Dam ialah tembok untuk kita sekat sungai. Apakah yang terbaik untuk kita buat? Sebab kalau buat tak kena cara, pecah. Amerika buat pecah. Amerika buat dam ataupun empangan yang paling besar dunia. Pecah. Rusia buat pecah. Kita tak isyarat. Saya ambilkan di sini. Dan mereka temui untuk buat satu empangan yang menghalang air sungai. Caranya lah campuran molten iron, iaitu besi yang cair dicampur dengan tembaga. Subhanallah, sama seperti Zulkarnain. Mempelajari tentang arkeologi ini, dia bukan satu ilmu. Dia menghasilkan berbagai ilmu bagi mereka yang dapat melihat kepentingan ilmu tersebut. Tetapi bagi mereka yang tidak, dan mereka pasif, maka mereka hanyalah mengatakan bahawa tidak guna kita mencari apa yang kita tahu pasti, tetapi ilmu ini yang terhasil daripada apa yang berlaku. Inilah membawa kita untuk kalau kita kenal kembali, kita melawat kawasan ini, kawasan Rajasthan sekarang, kita akan temui apakah yang disebut oleh Salam Jamal tadi. Mungkin masa tidak masa untuk saya menjelaskan dengan panjang. Saya tulis buku dan letakkan di situ. Tuan-tuan yang berminat boleh saksi. Buku ini banyak cerita tentang Islam di Rusia. Bagaimanakah Islam sampai ke Rusia? Dan apakah hubungannya dengan Zulkarnain tadi? Dan apakah yang berlaku sekarang? Ialah untuk kita mengetahui sebahagian daripada umat Islam. Dan kita adalah sebagai jasa yang sama. Dan kita adalah satu makhluk, satu jasa yang sama. Masyarakat sakit di Rusia, kita juga sakit di sini. Hari ini tuan-tuan, ini muftinya mencintakan pada tadi. Dia mencintakan bahawa kawasan itu didatangi oleh pekaji-pekaji tentang tembok Zulkarnain. Dan Rusia sekarang sudah mempunyai 25 juta umat Islam. Satu jumlah yang besar di sebuah negara komunis. Rusia ialah negara komunis. Tetapi entah macam mana, tiba-tiba Allah kurniakan sebuah kawasan yang Islam sedang berkembang dengan cepatnya. Dan kita di sini dah. Tuan-tuan yang benar boleh tengok di ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.